Hai, saya Hafiz daripada Sales Department. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Nah, Hari Raya. Hai, saya Vincent dari Laundry Bar from Sales Department. Di sini saya mengucapkan selamat Hari Raya. Saya Azira, saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin kepada seluruh umat Islam dalam Malaysia. Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya! Hai, saya Wahida daripada Logistik Department. Saya ingin mengucapkan selamat Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya! Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Nama saya Muhammad Taufik daripada Laundry Bar. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Ini untuk semua. Hai, saya Hifa. Saya nak mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Hai, saya Dati daripada Department Account. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Hai, saya Hafizi daripada Branding Department. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir dan Batin. Saya Syafiq dari Department Sebat. Ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahir Batin buat semua seluruh keluarga Tuan Riba. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Hi, I'm Sheila from Citycon Laundry. I wish you selamat Hari Raya for all the customers. Hello, I'm May from Project Laundry Bar. I wish all of you selamat Hari Raya. Hai semua, nama saya Poang. Saya adalah CEO dan pengasas Laundry Bar. Dan saya ingin mengucapkan kawan-kawan yang beragama Islam dan Muslim selamat Hari Raya Aidilfitri. Dari Malaysia ke Turki,